Pengurusi Jawatankuasa Pentadbiran Awam, Perancang Ekonomi, Keuangan dan Pembangunan Masyarakat Negeri Kelantan, Datuk Hussam Musa berhasrat mengadakan rapat umum besar-besaran berhubung isu pemberian royalti minyak. Katanya, rapat umum yang akan diadakan di Kelantan, Terengganu, Sabah, Sarawak dan Kuala Lumpur itu akan menjemput kehadiran Ahli Parlimen Gua Musang, Tengku Razali Hamzah. Dan satu daripada carangan kita adalah mengadakan rapat umum ceramah besar-besaran dengan penyertaan Tengku Razali Hamzah bersama. Dimulakan dengan Kelantan, Terengganu, Kota Kinabalu, Kuching, Kuala Lumpur. Beliau berkata demikian pada pidato rakyat bertajuk Antara Royalti dan Ihsan, Siapa Pengkhianat Bangsa semalam. Hussam berkata Kelantan berhak menerima royalti minyak yang disumbangkan kepada Perindustrian Petroleum Negara setelah menandatangani perjanjian pada 1975 selepas Akta Petroleum 1974 dibentangkan. Katanya, mengikut Seksyen 4 Akta ini menyatakan bahawa segala hak keistimewaan dan khazanah petroleum yang diserahkan kerajaan negeri kepada Petronas akan menerima bayaran wang tunai. Dalam Seksyen 4 menyatakan segala hak keistimewaan dan khazanah petroleum ini diserahkan oleh kerajaan negeri kepada Petronas dan Petronas mesti membayar wang tunai kepada kerajaan negeri yang berkenaan. Hussam berkata royalti yang diterima ini juga bukan sahaja untuk Kelantan tetapi juga boleh digunakan untuk membentuk satu model penggunaan wang kekayaan negara untuk kesejahteraan rakyat Malaysia. Beliau turut mendesak bakal Ketua Pesuruhjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Dato' Abu Kasim Muhammad supaya lebih telus menangani isu rasuah. Kita minta Pesuruhjaya SPRM yang baru ini fair dalam cara dia menangani isu-isu dalam negara kita dan tidak membiarkan isu-isu yang terbengkalai